Assalamualaikum dan selamat pagi guys. Okey, hari ni hari apa? Hari ni hari Ahad, 14 hari bulan guys. Hari ni kita nak buat apa ya? Nampaknya anak-anak pun best, macam best je main game ni. Apa kata saya ajar cara-cara macam mana nak marah sikit. Macam mana nak marah suruh stop main game ni. Kita saksikan guys macam mana saya arahkan anak saya stop main game guys. Tengok ni nama dia Haras ni. Haras! Baca buku! Boleh? Nak baca buku? Haras nak baca buku? Macam mana baca buku? Tu baca Al-Quran, bukan baca buku tu. Baca buku kena ada bukulah. Okey. Haras Ju. Haras good boy. Main game. Good boy ya. Nanti balik rumah baca buku ya. Kat rumah baca buku boleh? Okey, cakap best. Buat best. Okey. Nanti pula. Dan ni seorang ni suka main game. Rambut pun dah panjang ni. Musim PKP tak boleh potong rambut guys. Bahaya nanti ada cluster bubble guys. Cluster bubble. Ni main game apa ni? Roblox. Ni nama dia Aiden guys. Dia suka main game. Main game Roblox. Nampak je main game ni guys. Cuba baca hadis guys. Cuba Aiden baca hadis satu. Hadis satu. Niat qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innamal a'malu binniat. Sesungguhnya setiap perbuatan bergantung kepada niat. Okey, hadis dua. Hadis dua, menuntut ilmu adalah wajib. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadis tiga pula. Hadis tiga, setiap kebajikan adalah sedekah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kullu ma'rufi sadaqah. Good boy ya. Hadis empat. Hadis empat, berkasih sayang. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man la yarhamu la yurham. Siapa yang tidak menyayangi tidak akan disayangi. Main game balik. Itulah guys anak-anak. Janji dia boleh buat apa yang kita nak, kita bagi je dia main game guys. Tapi ada limit lah, sampai masa kena berhenti. Tu cara-cara saya marah anak suruh belajar guys. Okey, main-main juga, belajar-belajar juga. Okey guys. Kalau rasa video ni menarik, like dan subscribe guys. Okey. Terima kasih. Assalamualaikum. Jumpa di live video guys.